kalau tak ada apa-apa kain apa kita pakai brus boleh ya. Lepas brus kita lap balik ya. Ada dia biasa kat offshore dia ada dia punya degreaser lah. Macam train orang tahu ada degreaser dia ada reward dia. Tentukan keadaan sekeliling kita bersih lah. Pasal apa tau? Dia cakap kita nak cat sini tapi kita tak check kat luar. Masa kita spray angin dia punya abuk dia akan naik, lekat pula. So tentukan permukaan yang kita nak spray pun cantik, dah bersih, yang sekeliling pun bersih ya. Alright. Keluar berapa banyak yang boleh kat sini, sebelah sana kalau tebal kita tukar lah. Jadi ya, hari ini buat ini kita keluar pakai scraper. Kita keluar dulu. Kalau wire flat kita macam ni. Kalau kita nak gunakan. Satu roti je. Satu roti je. Ni kena pasal dia pasal kita sekali-sekala kena ikut betul dia. So kena buat macam ni kan.